23 usahawan diiktiraf pemenang skim usahawan permulaan Bumi Putra atau Superb 2021 anjuran unit peneraju agenda Bumi Putra Teraju. Mereka dipilih daripada 60 finalis setelah melalui beberapa proses saringan, latihan intensif serta pitching bersama pemain industri sejak September lalu. Penilaian berdasarkan potensi inovasi, pengkomersialan, daya tahan serta daya saing global. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-Tugas Khas, Datuk Dr. Abdul Latif Ahmad menggesa usahawan Bumi Putra agar lebih proaktif dalam meningkatkan kemahiran perniagaan seiring hala tuju tindakan pembangunan Bumi Putra 2030. Part and major part of the business is all about how you want to integrate application and also innovation supaya, because the speed is very fast, so a lot of thing can be done. So maknanya ada banyak peluang kepada Bumi Putra dan juga non Bumi Putra untuk take a ride dalam integration and also innovation. Beliau berucap pada majlis pengiktirafan Superb 2021 secara maya, RM11.5 juta geran perniagaan diperuntukkan kepada pemenang secara keseluruhan. Superb adalah program pertandingan berasaskan business pitching bagi mengenal pasti usahawan Bumi Putra. Permulaan mempunyai idea perniagaan yang kreatif, inovatif dan lestari. Sejak dilancarkan pada 2014, Superb berjaya merealisasikan idea perniagaan 208 usahawan permulaan Bumi Putra. On this.